Mano gato, está fatito aqui. Lá, querido. Lá. Melengkapi kebahagiaan Rapopo. Ya. Mas, Pak. Cukup. Capek. Oh, cukup capek. Ini sebabnya kayak PPKM ini, Pak. Iya. Aku itu kuat. Arjuno. Bisa, bisa. Kamu kuat. Ada entot. Nak ke, nak ento. Bajaknya. Ayo, sebenarnya. Inilah Kak Janti. Dua Arjuna ya. Ekstrim sekali. Ya. Saya kebur. Standby.